300 peserta daripada Kelab Pemotoran menaiki 110 kereta meraikan petugas kerajaan yang bertugas 24 jam pada program Konvoi Amal Malam Seribu Bulan Anjuran Majlis Belia Kelantan MBK. Program diadakan dua kali dalam sebulan khususnya pada bulan Ramadan. Timbalan Presiden Persatuan Pemotoran Negeri Kelantan Wan Azli Wan Muhammad berkata pihaknya turut bersama MBK dengan diiringi Polis Diraja Malaysia PDRM Negeri Kelantan bagi menjayakan program singgah sahur ini. Mereka sanggup tanpa tidur bekerja menjaga keamanan negara. Okey. Jadi kita sebagai Persatuan Pemotoran dan daripada Majlis Belia Kelantan sendiri ingin meraihkan mereka. Bagi yang di-Pertua MBK Muhammad Syahbudin Hashim, selain mengeratkan hubungan antara belia dan agensi kerajaan, program ini dapat menjauhi perkara negatif dalam kalangan belia Kelantan. Khususnya belia di negeri Kelantan ini begitu cakna kepada mereka yang memerlukan. Program ini program yang kita kata dinaungi sepenuhnya oleh NGO, tidak melibatkan kita kata bantuan secara langsung daripada mana-mana pihak.